Assalamualaikum guys, apa khabar semua? Okay, so hari ni kita nak sambung kerja-kerja kita dekat EG Reput ni kan. So dalam episod yang lepas korang tengok aku buka semua barang-barang, kita keluarkan kapet semua sebab kita nak cari dekat mana karat dia. So aku dah kenal pastilah ada beberapa tempat yang ada karat tu. So untuk hari ni aku nak cari lagi tempat mana yang ada karat. Dan kemudian hari ni aku nak cuba buang dia punya planking kan. Dia punya tar yang dalam kereta, getah-getah dalam kereta ni. Aku nak cuba buang lah, congkil-congkil buang. Sebab aku percaya masih ada karat lagi bawah planking ni. Sebab nampak ada planking yang reput-reput ni kan. Mungkin tak semua tempat kita akan buka, tapi kebanyakan tempat lah aku akan buka. Okay. Kemudian ada 3 cara, okey. Ada 3 cara macam mana cara kita nak buang dia punya planking. Salah satu dia kita guna ais lah, yang biasa orang guna ais lah kan. Ais batu kan. Tapi masalahnya pula dengan ais ni, bila kita guna ais dia akan jadi ada air lah. So kita nak elakkan karat. Jadi bila kita buka ais ni kan, kita nak kena lap balik, nak kena keringkan semua kan. Jadi masalah renyah. Kemudian cara yang kedua, biasa orang akan pakai dry ice. Tapi masalah dia pula, aku tak tahu dekat mana nak cari dry ice kat tempat aku ni. Itu masalah dia lah. So kita untuk last resort, untuk cara yang terakhir yang boleh kita gunakan ialah dengan menggunakan heat gun. Sekejap aku tunjuk. Bang ni. So kita akan pakai heat gun lah. Kita akan pakai heat gun, kita blow sikit. Agak-agak di dalam beg kita kopek. So barang ni aku baru beli. Ini bukan barang sponsor Ini bukan barang sponsor tau. Ini barang beli. Okay lah. Tu je nak beritahu.
Empat gayanya kita balik pada cara original lah. Pakai ais. Aku dah pakai heat gun tu tadi. Dia keluar lembik kan. So dia banyak pakai tenaga. So kalau macam ni kan aku rasa kita taburkan dulu. Nanti aku akan beli ais lagi. Kita tabur dulu semua. Nanti kita ketuk. Itu je lah cara dia aku rasa. Dah tak ada cara lain lah. Okeylah, jom. Okey, akhirnya kita pakai cara tradisional juga guys. Pakai air batu juga, pakai ais. Pakai cara lain tu boleh tapi renyah. Pakai ais. Ini terbaik. Pecahkan lantai. Ada tak pernah tengok? Takkanlah. Alang-alang ada karat kan, so aku ambil keputusan buka semua planking ni. Buka semua, kita cat lain. Kita cat baru cun-cunnya. Yang kat karat tu kita kasi settle. Right, kebanyakannya dah settle. Cuma tinggal sikit je lagi sini. Aku nak habiskan ni, kemudian kita basuh semua. Kita keringkan, baru kita boleh cat. Okay.